Hai teman-teman semua, ayo kita belajar alfabet. A. Ayam. B. Bebek. C. Cicak. D. Domba. K. Elang. F. Flamingo. G. Gajah. H. Harimau. I. Ikan. J. Jerapah. K. Kuda. L. Lebah. M. Monyet. N. Nyamuk. O. Orang utan. P. Panda. Q. Quran. R. Rusa. S. Sapi. T. Tupai. U. Unta. V. Vas. W. Wallet. X. X-ray fish. Yay. Yeah. Z. Zebra. Thank you for watching. Jangan lupa subscribe.